Kau memang nak bunuh phone tu ke? Memang nak bunuh phone tu ke? Memang nak bunuh phone tu ke? Dua kali pun. How do you find the track? Bitch, how do you find the track? Oh, fun. Oh yeah, quite fun. Very good, small track. Small track. Far from there? Small track. Small track. Yeah. Or small car. Big power. No, long cars. Not bad, not bad. 33.4.